Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Ustaz Safreen. Tu saya lah tu. Saya mengajar pendidikan Islam sekolah rendah di sebuah daerah di Sarawak. Murid Islam saya tak ramai pun, 4 orang tu je. Walaupun 4 orang, tapi macam-macam KleaNah. Tapi hari ni saya bukan nak cerita pasal saya. Saya nak cerita pasal murid saya. Murid ni lah. Saya panggil dia Mary. Mary ni dia special sikit. Sebab apa dia special? Jom kita kenal keluarga dia dulu. Ni semua gambar keluarga Mary. Itu adik-beradik dia. Yang specialnya, ayah Mary ni berbangsa Bidayuh dan telah memeluk Islam. Apa yang buat dia lagi special adalah Mary ni tinggal bersama nenek dia, dan nenek dia berbangsa Bidayuh tetapi masih belum memeluk Islam. Walaupun nenek Mary ni beragama Kristian, tapi mereka tetap hidup bahagia dalam satu bumbung yang sama. Hebat kan? Dan itulah yang diajarkan oleh Islam. Cuma hari tu masa kami tengah belajar menyucikan najis, adalah Mary ni tanya saya. Ni lah yang ditanya. Anjing-anjing ni memang nenek Mary punya, tapi apa boleh dia buat? Mary, nak hadiah tak? Nak. Okey, ready? Ready. Dabra kedabra. Wah, terima kasih Ustaz. Sama-sama. Ustaz tak ada? Ustaz, mestilah ada juga.
Macam geng, teruja tak dengan kit KleaN ni? Jom kita tengok apa yang ada dalam kit KleaN. Okey, sekarang untuk kit najis ni, tuan-tuan nak tengok ke tai kucing ni? Aduh, saya warning dulu ya, siapa yang tak boleh tengok, jangan tengok. Nasib baik sempat di blur. Tapi ingat tuan-tuan dan puan-puan, saya nak tunjuk juga dekat anda semua. Bersedia? 1, 2, 3. Nak tengok sangat tadi. Okey, inilah dia. Sebenarnya saya gunakan tanah untuk menghasilkan tai kucing ni. Tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan ingat ini macam kotor. Tetapi sabar, bagi saya explain dulu. Sebenarnya tanah ni saya letakkan di tepi-tepi jalan atau tengah laluan. So murid akan keluar dari kelas dan mereka terpaksa cuci sendiri najis itu di luar kelas. Bagi saya ini lebih praktikal dan murid lebih cepat faham. Itulah lain kali. Husnuzon dulu. Okey, sekarang kit purple ni untuk najis mughallazah. Aduh, nak kena tayang lagi ke najis ni? Okey, saya warning dulu ya. Siapa yang tak mampu tengok, jangan tengok ya. Ini mughallazah ya, najis berat. Tapi, tengok jugalah. Saya kena tunjuk dengan awak semua. Okey, tapi jangan takut. Saya semua gunakan tanah aja. Okey, dan dia nampak sangat real. Memang murid memang nak termuntah mula-mula, tetapi ini adalah sesi pembelajaran dan belajar melalui pengalaman lebih bagus. Tapi ini tanah ya, bukanlah saya pergi ambil najis betul. Kita takkan nak mengajar macam itu. Apa-apa pun murid memang mempraktikkan cara menyucikan najis mughallazah dengan sebenarnya.